Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan sambung pada buku Lentera Santri muka surat 161. Tapi sebelum kita sambung, kita nak refresh balik pelajaran-pelajaran yang lepas yang pernah saya mengajar. Yang pertama katabah, yang mana katabah ni adalah fi'il madi sulasi, fi'il yang ada 3 huruf. Dan ini bina sahih, bina yang fa, ain dan lam fi'ilnya tidak ada huruf ilat, ataupun ain dan lam fi'ilnya tidak berupa huruf yang sama, ataupun salah satu daripada fa, ain dan lam fi'ilnya tidak ada huruf hamzah. Itu adalah ta'rif bina sahih, saya pernah bagi tahu. Yang kedua adalah rodda. Rodda ni adalah fi'il sulasi juga, bina mudha'af, bina yang ain dan lam fi'ilnya berupa huruf yang sama. Dan selepasnya nombor 3 qala. Qala ni adalah fi'il madhi bina ajwaf, bina yang ain fi'ilnya berupa huruf ilat. Fa fi'ilnya adalah qaf, alif tu adalah ain fi'il, dan lam fi'il tu adalah lam. Jadi pada ain fi'il tu ada huruf ilat. Huruf ilat ni adalah huruf sakit lah, alif, waw, ya. Jadi ini digelar sebagai bina ajwaf. Ini salah satu contoh dia. Qala, soma, khana, kana. Lagu dia saya dah bagi tahu. Nombor yang keempat, sara. Sara ni bina ajwaf, tapi yang beza dia ajwaf ya dan ajwaf waw. Ajwaf waw macam nak tahu ajwaf ya, kena tengok pada fi'il mudhari' dia. Kalau sara ni fi'il mudhari' dia yasiru, jadi dia akan jadi ajwaf ya. Kalau qala ni fi'il mudhari' dia yaqulu, jadi ajwaf waw. Cara kita nak tahu fi'il mudhari' dia satu saja, kena tengok dekat kamus, tak ada cara lain. Nombor yang kelima, da'a. Muka surat 154, da'a. Da'a ni dia bina naqis, bina naqis waw. Yang mana naqis ni bina yang lam fi'il dia huruf ilat. Dal adalah fa fi'il, ain adalah ain fi'il, dan alif tu adalah lam fi'il. Jadi huruf ilat dekat lam fi'il dia akan jadi bina naqis, tapi ni naqis waw, da'a. Dan bawah dia adalah naqis ya. Radiya, ya. Ya tu adalah naqis ya lah, sebab dia huruf ilat, alif waw ya dekat ujung, dekat lam fi'il. Jadi dia akan jadi ajwaf, dia akan jadi naqis ya. Nombor yang ke-7 dah start masuk fi'il mudhari'. Daripada nombor 1 sampai nombor 6 adalah fi'il madi. Dan masuk nombor yang ke-7 pada muka surat 155 ni, dia dah masuk fi'il mudhari' dah. Ini yaktubu. Yaktubu ni ia adalah fi'il mudhari' kepada katabah lah. Katabah yaktubu. Kita nak tahu katabah yaktibu ke, katabah yaktabu ke, katabah yaktubu ke, satu saja tengok dekat kamus, tak ada cara lain. Fi'il mudhari' dia kalau nak tahu, fi'il madi dia kalau nak tahu, ada dekat kamus. Kamus akan tunjukkan. Nombor yang ke-8, huwa yaruddu. Yaruddu ni adalah fi'il mudhari' kepada radda. Yang mana ini bina mudha'af lah. Bina mudha'af, bina yang ain dan lam fi'ilnya berupa huruf yang sama. Ya, yang awal tu setiap fi'il mudhari' mesti ada ya, hamzah, nun ataupun anaitu. Hamzah, nun, ya, ta. Dekat awal tu ada hamzah, nun, ya, ta ataupun ta. Itu adalah fi'il mudhari' lah. Itu adalah salah satu tanda fi'il mudhari'. Ya tu abaikan je. Yang kita nak tahu mana fa fi'il, ain dan lam fi'il dia kat mana. Yaqulu. Nombor yang ke-9, yaqulu. Ini adalah fi'il mudhari' kepada qala. Itu ada kesilapan sikit, ya dia letak 2 dekat buku Lentera. Jadi yaqulu je sebenarnya bacaan dia. Tapi ya tu satu kena buang. Tu tipu. Jadi yang nombor yang ke-10, yang 9 ni bina ajwaf. Yang ke-10 pula ajwaf, tapi ajwaf ya. Yang yaqulu tu ajwaf waw, macam saya dah terangkan tadi fi'il mudhari' dia macam mana. Nombor 11, yad'u. Yad'u ni fi'il mudhari' kepada da'a. Jadi dia automatik akan jadi bina naqis lah, sebab da'a bina naqis kan. Inilah saya cakap bina naqis waw, sebab tengok hujung dia ada waw kan. Kalau dekat nombor yang 12 tu, yarda. Yarda ni dia bina naqis, tapi bukan naqis alif, naqis ya. Sebab alif tu berupa macam ya, jadi asal dia sebenarnya ya tau. Ada dalam keterangan bab ilal lah. Jadi kita dah masuk
muka 159 masuklah tasrif istilahi yang sulasi ada 6 bab tu. Fa'ala yaf'ulu, fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'alu, fa'ila yaf'alu, fa'ula yaf'ulu, fa'ila yaf'ilu. Ini semua saya dah baca. Dan hari ni kita akan sambunglah dekat muka surat 161. Fa'ala yufa'ilu. Ini adalah wazan dan ada mauzun dia ada dekat bawah tu, sabbaha, fassara, qaddama, ballagha dan banyak lagi. Fa'ala yufa'ilu, taf'ilan, taf'ilatan, taf'alan, tif'alan, mufa'alan, fahuwa mufa'ilun, wa zaka mufa'alun, fa'illatu fa'il, mufa'alun, mufa'alun, fa'illatu fa'il, mufa'alun, mufa'alun. Jadi setiap wazan fa'ala ni tasrif dia sama, tak akan berubah sampai hari kiamat, tetap sama. Fa'ala, kalau wazan fa'ala mesti macam inilah tasrif dia. Sabbaha yusabbihu, tasbihan, tasbihatan, tasbahan, tisbahan, musabbahan, fahuwa musabbihun, wa zaka musabbahun, sabbih la tusabbih, musabbahun, musabbahun, sabbih la tusabbih, musabbahun, musabbahun. Jadi ada sesiapa ada soalan pada wazan fa'ala ni, boleh tanyalah dekat ruangan komen. Boleh letakkan soalan kat situ. Dan nombor yang kelima, rabba yurabbi. Ini pun sama wazan fa'ala yufa'ilu juga, tapi ini adalah bina naqis. Kalau kita perasan, ra ini adalah dia adalah bina naqis. Ra adalah fa fi'il, ba tu ada dua huruf, tapi sebenarnya salah satu daripada huruf ba tu adalah penambahan. Dan ada ain fa'il satu lagi huruf penambahan. Lepas tu yang dekat hujung tu ada macam alif. Dekat rabba tu ada alif kan, alif bengkok, alif yang berupa macam ya, itu adalah huruf ilat lah tu, minat naqis. Rabba yurabbi, tarbiyan, tarbiyatan, tarbaan, tirbaan, fahuwa murabbin, wa zaka murabban, rabbi la turabbi murabban, rabbi la turabbi murabban, murabban. Ataupun kita baca lagi satu contoh. Sama yusammi, tasmiyan, tasmiyatan, tasma'an, tisma'an, musamman, fahuwa musammin, wa zaka musamman, musamman, sammi la tusammi, musamman, musamman. Ini adalah wazan fa'ala. Jadi nombor yang keempat ni adalah wazan baru yang fa'ala, wazan fa'ala. Fa'ala ni dia kalau wazan fa'ala yufa'ilu ni dia adalah, kalau yang macam ni tasrif dia adalah untuk bina sahih saja, dan bina lain ada cara lain lah. Jadi ini adalah wazan dia jahada, sa'ada, khalafa. Kita baca dulu wazan dia. Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan, fi'alan, fi'alan, mufa'ilun, mufa'alun, fa'ilatu, fa'il, mufa'alun. Satu wazan dia, satu mauzan dia. Jahada yujahidu mujahadatan, jihadan, jihadan, mujahidun, mujahadun, jahid la tujahid, mujahadun. Dalam mauzan dia. Jadi kita akan teruskan. Ada apa-apa soalan pada waktu sekarang ni? Ada soalan boleh tanyalah dekat ruangan komen.
boleh tanya insyaAllah. Kalau tak ada soalan kita sambung. Nombor yang ke-6, ini adalah wazan fa'ala juga. Wazan fa'ala. Kalau kita perasan fa'ala ada berapa huruf tu? Fa, alif, ain, lam, ada 4 huruf. Kalau haja tu pun ada 4 huruf juga tu. Itu bukan haju, itu haja pada muka surat 162. Nombor yang ke-6 itu adalah haja, bukan haju. Itu adalah 4 huruf juga. Ha, huruf pertama. Alif, huruf yang kedua. Jim ada 2 huruf. Jadi huruf pertama dan ketiga lah. Ini adalah bina mudha'af. Tadi tu fa'ala yufa'ilu tu tasrif juga, tapi dalam bina sahih dia ada pecahan-pecahan juga. Bila fa'ala yufa'ilu bina mudha'af, macam mana tasrif dia bina naqis, macam mana. Jadi ni akan tunjuklah haja tu itu adalah untuk bina mudha'af punya penasrifan pada wazan fa'ala. Jadi kita akan baca haja yuhaju muhajatan hijajan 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 fahuwa muhajjun wa zaka muhajjun hajilatu haji muhajjun hajilatu haji muhajjun muhajjun. Jadi kalau kita jumpa wazan fa'ala tapi bina untuk bina mudha'af, tasrif dia yang macam ni lah, tasrif haja ni. Kalau kita jumpa fi'il wazan fa'ala yufa'ilu untuk bina naqis pula, kita akan baca yang kat bawah ada tu. Ada yu'adi mu'adatan idaan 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 fahuwa mu'adin wa zaka mu'adan adilatu adi mu'adan adilatu adi mu'adan mu'adan. Atau kita baca satu contoh daripada hajar. Syaqqa yushaqu musyaqqatan shiqaqan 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 fahuwa musyaqun wa zaka musyaqun syaqilatu syaqimu syaqun syaqilatu syaqimu syaqun musyaqun. Contoh untuk ada sama lagi. Bala yubali mubalatan bilaan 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 fahuwa mubalin wa zaka mubalan balilatu bali mubalan balilatu bali mubalan mubalan. Ni dia. Tadi tu untuk fa'ala yufa'ilu bina naqis dan bina mudha'af ya. Nombor yang ke-7 pula. Dah masuk wazan baru, af'ala yuf'ilu. Jadi yang kalau kita tengok muka surat 162, nombor yang ke-8, nombor yang ke-7 tu, af'ala yuf'ilu itu adalah af'ala yuf'ilu. Kalau sama macam tu, itu untuk bina sahih, tapi dah masuk mana awsala tu, itu adalah lain punya tasrif lah. Jadi kita baca yang bina sahih punya dulu. Af'ala yuf'ilu if'alan wa muf'alan fahuwa muf'ilun wa zaka muf'alun af'il la tuf'il muf'alun muf'alun af'il la tuf'il muf'alun muf'alun. Ini untuk apa ni lah, ini adalah untuk penasrifan, tapi untuk bina apa ni, ini adalah untuk af'ala yuf'ilu tapi untuk bina sahih lah. Jadi kita masuk amana yu'minu pula. Dia macam mana amana boleh masuk wazan af'ala kan, sedangkan tak ada wazan fa'ala. Ada tu ada, tapi dia tak termasuk dalam wazan fa'ala tu. Kenapa? Sebab asal dia bukan amana, asal dia a'mana. Ini semua akan diterangkan dalam bab ilat. Pada buku sorof, buku teks sorof, pada level yang ke-6 lah. Amana yu'minu imanan wa mu'manan fahuwa mu'minun wa zaka mu'manun amin la tu'min mu'manun mu'manun
آمين لا تؤمن مؤمن مؤمن أوصل يوصل إيصالا وموصلا فهو موصل وزكى موصل أوصل لا توصل موصل موصل أوصل لا توصل موصل موصل. Jadi kat awsalah ni kita nampak dia adalah bina misal, bina yang fa fi'il berupa huruf ilat. Dia alif dekat awal tu bukan fa fi'il lah, itu adalah penambahan saja. Dan fa fi'il adalah waw. Jadi fa fi'il huruf ilat waw. Jadi dia adalah bina misal. Jadi kita akan gantikan, kalau af'ala kita ganti dengan arsyada, amanah tak ada, dan apa ni, awsala kita gantikan dengan aujaba. Arsyada yurshidu irsyadan wa mursyadan fahuwa mursyidun wa zaka mursyadun. Arsyid la tursyid mursyadun mursyadun. Arsyid la tursyid mursyadun mursyadun. Amana yu'minu imanan wa mu'manan fahuwa mu'minun wa zaka mu'manun. Amin la tu'min mu'manun mu'manun. Amin la tu'min mu'manun mu'manun. Aujaba yujibu ijaban wa mujaban fahuwa mujibun wa zaka mujabun. Aujib la tujib mujabun mujabun. Aujib la tujib mujabun mujabun. Dah? Jadi nombor yang ke-8, atamma yutimu. Ini adalah wazan af'ala yuf'ilu juga, tapi ini untuk adalah bina mudha'af punya. Ini untuk bina mudha'af, bina yang ain dalam fi'ilnya berupa huruf ilat. Macam mana boleh jadi atamma tak? Tak acmama ke? Ini semua dalam bab ilat lah, macam saya kata. Atamma yutimu itmaman wa mutamman fahuwa mutimmun wa zaka mutammun. Atimma la tutimma atimma la tutimma mutammun. Atamma yutimmu itmaman wa mutamman fahuwa mutimmun wa zaka mutammun. Atimma la tutimma atimma la tutimma mutammun. Kita baca contoh lagi satu. Ahalla yuhillu ihlalan wa muhallan fahuwa muhillun wa zaka muhallun. Ahillalatu hilla ahillalatu hilla muhallun. Ahalla yuhillu ihlalan wa muhallan fahuwa muhillun wa zaka muhallun. Ahillalatu hilla ahillalatu hilla muhallun. Ini adalah contoh dia. Sebenarnya banyak lagi, tapi dia akan bagi 3 contoh sajalah. Kita boleh cari lagi banyak sebenarnya. Jadi kita akan sambung dekat muka surat 164, nombor yang ke-9. Aiqana, arada, ta'adda, istahda. Aiqana ni wazan af'ala. Kalau arada juga wazan af'ala. Ta'adda ni wazan baru tafa'ala. Istahda ni istaf'ala. Aiqana ni dia adalah wazan af'ala, tapi adalah bina misal, bina yang fa fi'il huruf ilat. Hamzah awal penambahan, ya fa fi'il, qaf adalah ain fi'il, dan nun adalah lam fi'il dia. Aiqana yuqinu iqanan wa muqanan fahuwa muqinun wa zaka muqanun. Aiqin la tuqin muqanun muqanun. Aiqin la tuqin muqanun muqanun. Aiqana yuqinu iqanan wa muqanan fahuwa muqinun wa zaka muqinun. Aiqin la tuqin muqanun muqanun. Aiqin la tuqin muqanun muqanun. Arada yuridu iradatan muradan fahuwa muridun wa zaka muradun. Arid la turid muradun muradun. Arid la turid muradun
muradun. Kalau arada ni pula adalah wazan af'ala. Bina ajwaf, bina yang ain fi'il huruf ilat. Hamzah awal penambahan, ra adalah fa fi'il, alif adalah ain fi'il dan dal adalah lam fi'il. Dan ta'adda ni adalah wazan tafa'ala yatafa'alu, tapi ini adalah tasrif dia lain sebab ini adalah bina naqis, bina yang lam fi'il huruf ilat. Ta adalah penambahan, fa adalah fa fi'il, dal tu adalah ain fi'il dan satu dal lagi tu adalah penambahan. Alif dekat ujung tu adalah huruf ilat lah. Jadi sebab tu dia gelar sebagai bina naqis, bina yang lam fi'il huruf ilat. Ta'adda yata'adda ta'adiyan muta'addan fahuwa muta'addin wa zaka muta'addan ta'adda la tata'adda muta'addan muta'addan. Jadi ini istahda pula bawah dia istaf'ala, dia wazan istaf'ala yastaf'ilu. Ini bina naqis. Istahda yastahdi istihdaan mustahdan fahuwa mustahdin wa zaka mustahdan. Istahdi la tastahdi mustahdan mustahdan. Istahdi la tastahdi mustahdan. Jadi kita akan tukar aisara, aikona kita akan tukar jadi aisara. Asaba jadi arada jadi asaba, dan ta'adda jadi tamasya, dan istahda jadi istasqa. Aisara yusiru isaran wa musaran fahuwa musirun wa zaka musirun. Aisir la tusir musarun musarun. Aisir la tusir musarun musarun. Asaba yusibu isabatan musaban fahuwa musibun wa zaka musabun. Asib la tusib musabun musabun. Asib la tusib musabun musabun. Tamasya ya tamasya tamasyian mutamasyan fahuwa mutamasyin wa zaka mutamasyan. Tamasya la tatamasya mutamasyan mutamasyan. Tamasya la tatamasya mutamasyan mutamasyan. Istasqa yastasqi istisqaan mustasqan fahuwa mustasqin wa zaka mustasqan. Istasqi la tastasqi mustasqan mustasqan. Istasqi la tastasqi mustasqan mustasqan. Tu dia. Nombor yang ke-10 alqa yulqi. Ini wazan af'ala yuf'ilu, tapi ini adalah bina naqis lah. Bina yang lam fi'il huruf ilat. Alqa yulqi ilqa'an mulqan fahuwa mulqin wa zaka mulqan. Alqila tulqi mulqan mulqan. Alqila tulqi mulqan mulqan. Jadi nombor yang ke-11 lah. Tafa'ala yatafa'alu. Ini adalah wazan Alqa yulqi tu mauzun. Ni wazan baru tafa'ala yatafa'alu. Yang mauzun ni kita dah pernah jumpa dah sebelum ni pada nombor yang ke-9 tu. Ta'adda. Ini wazan dia. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan mutafa'alan fahuwa mutafa'ilun wa zaka mutafa'alun. Tafa'al la tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun. Tafa'al la tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun. Mauzun dia
ta'allama yata'allamu ta'alluman muta'allaman fahuwa muta'allimun wa zaka muta'allamun ta'allam la tata'allam muta'allamun muta'allamun ta'allam la tata'allam muta'allamun muta'allamun. Yang mauzun yang kita jumpa sebelum ni itu adalah wazan tafa'al dan tafa'alu, tapi tak boleh pakai tasrif yang berbentuk macam ni lah, sebab ini adalah bina naqis punya. Lam fi'il huruf ila ada tasrif dia, yang tadi itulah tasrif dia. Tapi yang tafa'al dan tafa'alu punya tasrif ni untuk bina sahih sahaja. Jadi daripada sorof tadi ada soalan yang semalam saya ajar tu, ada soalan boleh tanya pasal tasrif. Kalau tak ada, kita sambung dekat pelajaran Nahwu pula. Muka surat 182, nombor yang ke-17, isim isyarah. Zaha zazihi hazihi zani zaini tani zaha zazihi hazihi zani zaini tani taini tilka dhalika ulaika sammaha ulai huna hunaka. Nombor yang ke-18, isim mausul. Muka surat yang sama, 182 juga. Allazi alladhani alladhina al-uli allazi alladhaini alladhina al-uli allati allatani allati ma man ayyu allati allataini allati ma man ayyu. Nombor yang ke-19, huruf yang beramal seperti laisa. Ni ada dekat Nahwu lah. Semua yang belajar Nahwu ni semua ada dekat dalam buku teks Nahwu lah, ada keterangan dia. Ma la la ta'in amalu laisa ma la la ta'in amalu laisa. Nombor yang ke-20, af'alul muqarrabah. Kadaka raba wa aushaka kadaka raba wa aushaka. Nombor yang ke-21, af'alur raja. Asahara wa ikhlau laqa asahara wa ikhlau laqa. Nombor yang ke-22, af'alus syuru'. Ansha'a tafiqa akhaza ja'ala bada'a syara'a aliqa habba btada'a inbara. Ini daripada, ini bukan tahu dia punya ta'arif dia, tapi ini adalah untuk menghafal lagu dia supaya memudahkan lagi. Jadi kalau yang tak faham, tak apa, hafal dulu. Mungkin hari lain Ustaz akan terangkan, ataupun mungkin Ustaz dah pernah terangkan sebelum ni, kita tinggal nak hafal dia. Jadi ada apa-apa soalan sebelum kita tutup majlis? Ada soalan boleh tanya di ruangan komen, insyaAllah. Ini buku Lentera Santri ni sebenarnya dia adalah merangkumi Nahwu dan Sorof, tapi tidak ada pelajaran. Yang banyak dalam buku Lentera Santri ni adalah soal jawab peperiksaan Nahwu dan Sorof lah, untuk lisan percakapan, daripada level 1 sampai level 6. Dan dia akan ada bagi senarai makanan yang elok untuk pemikiran kita, untuk senang ingat, senang faham. InsyaAllah Allah mudahkan semua. Dan dekat hujung sekali, akhir sekali tu barulah ada lagu-lagu dia. Ada lagu-lagu dia untuk kita, untuk digalakkan untuk pelajar-pelajar hafal. Sebab ini dah terbukti benda ni lah yang akan membantu kita waktu nak
baca kitab, waktu nak cari dekat kamus. Jadi kalau tak ada soalan, kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah. Subhanakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.